dua, baik dua. Dah belakang, baik. Dah. Yumi! Forward lah. Bola bau. Bola sampai tak masuk pula. Pak Izzah, suara Pak Izzah. Tengok keliling, Zai. Awak ribut.
lagi, izin lagi. Faiza, relay Faiza. Kenapa tak nak keluar? Ah, bola belakang lagi. Syahira, ya ilah, ilallah, hai. Minta bola belakang si siapa? Bat ni ha. Macam kau tinggi sangat. Bat forward, bat. Forward side, forward side. Nice, nice. Nice, nice. Bat. Nice. Nice. Tunggu bola. Ha? Okay, okay. Dah. Try tak dah. Dah try shoot dah, try dah, try. Back pun tak dapat. Lin atas Lin. Macam mana?
Allah. Hai. Hai, wei. Wei Melayu ni. Mana datang wei kita? Shoot je lah. Ada. Ambil. Ambil lah shoot. Lipas ambil. Tolong ada. Lipas ambil. Sayang. Bola dah sampai tak masuk. Aduh. Bawa bukan senang. Tengok je bet. Dah kesian orang bawa dah terpengar-mengar. Aizah go. Hai.
Itu mistik kau memang tahu. Betul-betul dia ambil point eh. Dia agak buat. Dia tak kira. Sini, Sai. Sai. Ya, Sai. Kenapalah? Hold. Kau faham tak aku dah cakap dari tadi? Dia ada TV, bagi bola Sai. Nak bagi bola lob juga. Padahal GA free lah. BA minta GA. GA dia free lah. La ilaha illallah. Masa tak ada orang yang nak bantu dia. Semua minta bola. Payah back lah. Tadi kena pas. Dia tak boleh terus shoot. Dia nak shoot. Tapi kena pas. Apa, Zai?
Dia tak main bola bounce pun, eh. Semua bola tinggi.